Order hari Khamis. Hari ni hari Sabtu. Cepat juga sampai dia kan. Okay. Ni barang yang saya order. Microwave grill oven silver. Kita tengok tepi kotak dia. Jadi kita tengok dalam dia, barang dia. Kita buka dalam dia. Okey, atas dia ni. Dalam dia untuk grill. Okay, cuba masukkan. Masukkan je juga. Sama je. So, masukkan piring dia. Oh, tak masuk. Pusingan dia boleh masuk. Okey, cantik. Dah masuk, dia dah tak boleh gerak dah. Kita cuba on dia. Ni untuk grill dia. Okay, jom kita cuba on switch dia. Kita cuba on dia. Kita cuba.
Dia rata. Tekan masa ke? Oh, okey. Oh, dua-dua boleh tekan Grill boleh tekan. Yang untuk timer dia pun boleh tekan juga. Defrost tak boleh tekan Semua boleh kot. Tu boleh tekan ni. Ni tak boleh. Tak boleh juga. Okay. Kalau off boleh add time. Okay. Atas ni pula tak boleh tekan. Okay, stop kan. Nak pastikan semua boleh tekan, berfungsi dengan baik. Memang macam ni ke? Off pastikan off. Jom kita try panaskan air. Pastikan mangkuk kita ada tulis microwave. Ni kita isi air. Saya dah isi air, nak cuba kat sini. Kita on. Okay, pastikan tutup. Kita tengok untuk pemanasan. Satu minit 10 saat. Okay, kita tekan start. Kita cuba 10 saat dulu lah. Off dulu. Tekan 10 saat. Okay, start. Okay. Berfungsi dengan baik. Okay, kita buka dulu tengok. Okay, jadi dia boleh berfungsi. Okay, kita buat dia pemanasan. Dua minit. Dia dah off. Dia terbuka. Tengok panas tak? Wah, berasap beruap dia. Okay. Mangkuk ni pun panas. Okay.
Sekejap, kita ambil kain. Nak cuba. Harga dia pun berpatutan. Boleh cuba Panasonic. Saiz dia tak terlampau kecil dan tak terlampau besar lah. Sesuai lah. Siapa nak? Nak tengok, kita tengok apa ada dalam buku ni. Okay, dalam buku ni oh, stiker. Dapat stiker. Stiker bahasa Melayu. Yang ini kalau kita tengok ni bahasa Inggeris kan. Dia bagi stiker untuk bahasa Melayu. Okey jugalah. Okey, ini warranty card. Panasonic original. Saya beli dekat Lazada. Ini buku dia lah. Bahasa Inggeris ya. Ada bahasa Melayu tak? Bahasa Cina ada. Bahasa Melayu pun disediakan kat belakang. Mudah yang kita untuk memahami dia lah. Banyak panduan keselamatan penting. Masa memasak pendek. Tetapan jam. Okey, kakak 2, adik 1, abang 1 pula. Boleh? Kakak boleh api. Adik nak api ni, api. Bagi abang? Bagi abang tak ada satu? Jadi satu ikat abang kakak 2. Bahagian atas dia panas. Saya dah cuba tadi sekejap. Ni bahagian belakang dia. Ni untuk ada di bawah. Tu bubble baby. Tu apa nak dekat baby?